Lima kampung dan sebuah taman perumahan di Mukim Luit dan Ceno di daerah Maran Pahang dilanda banjir selepas hujan lebat berterusan sejak semalam. Kampung terbabit adalah Kampung Kuala Sentul, Sri Jaya, New Zealand, Kampung Baru Sungai Cedong, Berkat dan Taman Sri Cedong yang mula dinaiki air pada jam 10.50 malam. Menurut Pegawai Pertahanan Awam Daerah Maran, Kapten Muhammad Nur Azhar Yusof, empat pusat pemindahan sementara PPS dibuka dan menempatkan 145 keluarga membabitkan 559 mangsa. Agensi penyelamat juga membuat pemantauan dan menghantar bantuan keperluan asas bencana serta kit makanan kepada mangsa.